Kematian pertama manusia hidap selsema burung. Pertubuhan Kesihatan Sedunia (WHO) memaklumkan kematian seorang mangsa akibat kes jangkitan manusia pertama yang menghidap selsema burung AH5N2. Kematian itu juga adalah jangkitan manusia pertama dengan strain virus H5 itu dilaporkan di Mexico. Mangsa tersebut berusia 59 tahun yang sebelum ini dimasukkan ke hospital di Mexico City. Dia kemudian meninggal dunia pada 24 April selepas mengalami demam, sesak nafas, cerit-birit, loya dan ketidakselesaan badan. Meskipun punca pendedahan kepada virus dalam kes terbabit pada masa ini tidak diketahui, virus AH5N2 dilaporkan merebak dalam ternakan ayam dan itik di Mexico.